adalah saya, Ahmad Saidi bin Muhammad Daud, suami kepada Nurul Izzah binti Mat Said, yang telah menerima tanggungjawab dengan ini menyerahkan kepada isteri saya mas kahwin sebanyak RM1,000. Oleh itu, Adinda hendaklah menunjukkan taat setia kepada Kekanda sebagai suami dengan mengikut segala perintah dan nasihat Kekanda, selagi mana ianya tidak bercanggah dengan hukum Islam dan undang-undang negara. Akhirnya pada 1 Julai 2012, rombongan daripada Kampung Bercat pun datang untuk merisik saya. Saya masa tu daripada bas tu, tunggu bas tu nak pergi ke Bukit Jalil nak tengok bola Malaysia lawan dengan Norway City, Proto sponsor masa tu. Kalau siapa yang ingat lah, tahun 2004 ni kan, telekomunikasi masyarakat ada sediakan untuk perkhidmatan 3 sen. Tak ada kredit, kita boleh call 3 saat. Hello. Dia bila saya call sekali kedua, dia akan cakap sup. Dia macam tu. So daripada detik yang macam tu, timbul sebuah perkenalan. Saya memang nak terima kasih saya kat syarikat telekomunikasi tu, sebab ada 3 saat tu memang saya tak ada kredit tu, PTPTN tak masuk lagi. Saya memang cari family oriented. Lagi satu, dia ni funny lah. Dia memang banyak cakap sikit, tapi yang penting dia kelakar. Saya terima dia seadanya. Pastinya didukung seorang wanita. So saya tanya seorang kawan, cantik ya Aminah tu, duduk kat sebelah saya belah kanan dengan payung. So dia tu, oh cantik, aku pernah nak kacau. Member saya cakap dia pernah nak kacau. Yang tak tahu tu macam mana tu dapat nombor telefon. Kan tadi saya beritahu, member saya tu pernah nak kacau dia. So member saya tu ada nombor telefon dia. Aku terima nikah Nurul Izzah binti Mat Said dengan mas kahwinnya RM1,000 tunai.